Kejohanan Sukan Staf. Dan ini juga merupakan platform persediaan untuk kita memilih atlet kaki tangan UKM untuk Kejohanan Sukan 2016 yang akan bermula pada 5 hingga 5 Ogos yang akan datang di University Sains Islam Malaysia USIM. Jadi kita mengharapkan agar kumpulan pasukan UKM kontingen sukan untuk Sukan ini akan dapat meraih banyak lagi kemenangan dan kejuaraan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan sukacitanya merasmikan majlis penutup dan penyampaian hadiah Kejohanan Sukan Staf Antara Gugusan UKM 2016.